Yang dilakukan oleh Johor Takzim. Dikontrol Cabrera hantaran. Jadi Fapo tak dekat peluang untuk Robin Ong. Namun Thiago yang lebih awal untuk mengeluarkan bola itu dari kawasan bahaya. Ya, bijak daripada Corbin ya. Untuk memastikan bola itu kembali dalam kawasan yang mereka mempunyai kelebihan. Tetapi kebijaksanaan Thiago di situ sekali lagi. Positioning sense. Walaupun ramai yang mengatakan beliau sepatutnya mendapat bola dengan ketinggian beliau. Sambil itu peluang untuk Johor Takzim. Diselamatkan di situ oleh Haziq Puan. Ini keadaan yang cukup kelam kabut. Dan sebagai penjuru sekali lagi pantas diambil. Gonzalo Cabrera mencari Mauricio. Lepasan penalti yang cukup kelam kabut dan adil. Berikan sepakap cuma kepada Falda United terlebih dahulu. Ya, referee meniup kerana kaki tinggi Haris Harun di situ ya. Dan kembali sekali lagi Johor Takzim. Safawi. Leandro. Cabrera sudah dalam kawasan penalti kedua kali ini untuk Safawi Rashid. Namun sepakan Safawi mudah untuk Nur Azlan. Ya, bijak ya bagaimana Johor Takzim mencari ruang yang tiada dalam situasi ini. Kerana kalau anda melihat 11 pemain Felda berada di belakang bola. Tapi kebijaksanaan Lian. Untuk Hadin, kini serangan bola dari Felda United. Ikeda sudah dalam kawasan penalti ketika ini. Hadin, Ikeda menanti di sana. Ke belakang. Namun peluang untuk Zahri Azri sebentar tadi. Tak berjaya dimanfaatkan dengan sebaik mungkin. Ya, di sinilah terletaknya senjata bagi saya untuk Felda. Kebolehan Hadin Azman dengan mudah beliau melepaskan diri daripada Mauricio. Dan selepas itu menyai VC untuk membuat satu hantaran kembali kepada Zara ke kawasan nombor 10. Apa yang perlu berlaku ialah replacement of position. Di mana jika beliau jatuh, perlunya seorang pemain mengambil tanggungjawab, Josine maupun Chandru, untuk memasuki ke kawasan nombor 9. Tolakan kali ini untuk Azrif. Peluang bagi Johor Takzim. Katakan Bentri Diogo. Namun sepakan dari Diogo. Mudah untuk Nur Azlan Razali. Ya, amaran sudah diberikan. Kali ketiga sekali lagi Azrif berjaya membuat larian lewat. Dan berjaya menerima bola di kawasan yang begitu berbahaya. Dan juga mempunyai EVC kalau anda melihat. Beliau mengambil masa untuk menoleh di manakah larian yang terbaik. Dan beliau melihat bahawa Diogo berada di kawasan. Dari Safawi diselamatkan oleh Nur Azlan. Yang baik, tenangan yang mempunyai cukup untuk memastikan Nur Azlan membuat sesuatu. Untuk sepakap penyeru yang seterusnya cukup pantas diambil dari Leandro. Untuk Azrif, peluang untuk Azrif. Diselamatkan oleh Nur Azlan. Sudah beberapa kali Nur Azlan menyelamatkan gawang gol Felda United. Ya, JDT dalam kawasan penalti Felda ketika ini. Dari Cabrera. Luang tadukan. Percaya dilakukan di situ oleh Safawi. Namun sedikit tersasar. Sekali lagi ya, kita melihat variasi yang ditunjukkan dari tendangan penjuru oleh Johor Takzim. Kali ini mereka mencari bahagian far post dalam 6 kotak 6 ela. Kalau anda melihat mencari larian Azrif. Tentaran Azrif. Peluang Diogo. Diselamatkan. Pelakar ketika ini dalam kawasan penalti Felda. Ini peluang keemasan. Mauricio. Cukup berdebar sebenarnya apa yang berlaku dalam kawasan penalti Felda sebentar tadi. Peluang kemasan yang tidak mampu dimanfaatkan oleh Diogo dan juga Cabrera di situasi yang berlaku selepas itu. Ya, anda melihat sekali ini pula datangnya daripada kanan ya, Azrif Nasrul Haq. Mungkin ada pertanyaan tentang
Arif ya, apabila bola terkena pada, mungkin sedikit tersasar terkena pada tangan beliau. Tapi nampaknya mungkin keputusan yang baik daripada pengadil untuk memberikan play on, kerana apa yang berlaku selepas itu adalah Diogo mempunyai peluang. Diogo memintas kembali kepada Safawi. Cabrera datang membantu ketika ini. Di sebelah sana Kovic melakukan larian. Menanti dalam kawasan penalti Safawi. Ini yang dinanti-nantikan. Safawi semakin agresif ketika ini. Ya, sekali lagi mereka membina dengan baik. Hantaran yang begitu baik daripada Gonzalo Cabrera. Mereka melihat di mana Diogo telah membuat larian ke dalam, tapi menggunakan larian dia. Safawi. Lakan yang baik dari Nazif Faiz mencari Safawi. Berhadapan dengan Arif. Lakan kembali kepada Nazif Faiz. Masih dalam permainan. Safawi Rashid. Sepakan dari Safawi. Terus kedekapan Nur Azlan. Salah Cabrera. Terlepas. Baik kerikat ini dari Diego Luis Santo. Ini peluang dari Diego Luis Santo. Dia menyedari kesilapan pertahanan Felda sebentar tadi, namun sepakannya sedikit tinggi melewati palang gol Felda. Ya, kali ini Diego berada dalam kawasan yang baik untuk membuat percubaan ini apabila bola itu cuba disambar oleh Ahmad Haziq di situ, dan beliau cepat untuk mendapatkan untuk menyaingi apa baki pemain. 9 pemain yang sedang bermain di atas padang. Sampai itu akhir Rashid. Dan itu dia Gonzalo Cabrera. Atau bagaimana, sudah pun offside sekali. Sudah pun offside kedudukan Gonzalo Cabrera. Ya, sentuhan beliau berjaya menewaskan Nur Azlan Razali. Tapi mungkin anda melihat, ya, tepat keputusan mengadil ya, apabila ledakan terakhir yang dilakukan oleh Lagi Akia untuk Afiq Fazal keluar kali ini. Dia gol berpeluang dalam kawasan penalti ketika ini. Kelang kabut Cabrera. Jaringan pertama untuk Jordan Tazim. Pelajar Josh Nishan. Gol penyamaan untuk Felda United. Satu jaringan yang cukup luar biasa dari Josh Nishan Stanley. Di menit-menit akhir ini, menit yang ke-90, kejutan dilakukan oleh Felda United. Cukup menarik. Ya, apabila anda menyatakan ya Syafiq tentang anda datang ke Larkin dan anda memerlukan sesuatu. Anda memerlukan sesuatu yang special. Nampaknya Josine Shad telah melakukan itu. Kualiti tendangan beliau mendapat sedikit deflection, tapi tendangannya begitu padu ya. Ke bahagian kanan, tiada peluang untuk Fariza Marlias. Dan ketika ini 8 minit. Jadi perlu lebih berhati-hati sebenarnya pemain Felda, sambil Akia ketika ini berterusan. Jordan Tazim mempamerkan kelas yang cukup tersendiri, kelas yang berbeza. Mereka mempamerkannya malam ini. Akhir Rashid memastikan gol kedua untuk Jordan Tazim, untuk mereka berada dalam kedudukan 3-3 ketika ini. Ya, bagi saya kualiti Akhir ya, yang dimasukkan di separuh masa kedua, yang diminta adalah individu. Saya melihat Nur Azlan mungkin Nur Azlan pada kali pertama pada malam ini, bagi saya boleh mendapat, kerana saya lihat beliau menjagakan bola ini akan keluar. Beliau boleh membuat tampanan. Kerana itu saya melihat reaksi pertahanan beliau. Beliau menjagakan, Nur Azlan akan membuat tampanan. Tidak jauh daripada tangan beliau,
Beliau nampaknya pada kali pertama selepas bermain begitu baik telah membenarkan satu bola yang boleh katakan baik daripada Aikin Rashid, tapi mungkin Nur Azlan pada malam ini. Ini Diogo untuk Akia. Balik kepada Diogo, mencari gol kedua dan Diogo Luis Santo berjaya meletakkan diri selaku pencaring gol. Dan itu dia Wilson Panjang menamatkan aksi di Stadium Tan Sri Dato' Haji Hassan Idrus di Larkin. 3-1 keputusan untuk